Terima kasih uh, Datuk yang di Pertua. 10 minit nak pokok sana. Oh, 10 minit bukan? Yeah. Okay. Tadi lama juga apa? Hmm. Uh, terima kasih kerana saya turut di peluang untuk bersama membahaskan uh, uh peringkat uh, kuasa ini, peringkat Jabatan Perdana Menteri. Saya ingin uh, menyentuh uh, uh, berkaitan dengan, uh, uh, pertama ialah berkaitan dengan uh, Jabatan Perdana Menteri uh, iaitu uh, Uh, 010600 Kabinet Perlembagaan dan Perhubungan Antara Kerajaan uh, uh, Perlembagaan ini kerana Perkara yang saya bangkit pagi tadi Dalam usul iaitu berkaitan dengan uh, Tanah rizab Melayu Yang termaktub di dalam uh, Perlembagaan Persekutuan dan uh, uh, Perdana Menteri dan kadang-kadang Bergilir uh, uh, Perdana Menteri ataupun Timbalan Perdana Menteri Menjadi pengurusi Majlis Tanah Negara dan saya ingin mendapat penjelasan uh, daripada pihak kerajaan uh, khususnya uh, dalam isu ini uh, sejauh mana kerajaan sendiri uh, melalui majlis tanah negara ini uh, uh, melihat persoalan penyebab pengurangan tanah rizab Melayu yang begitu ketara seperti yang saya sebut dalam usul saya pada pagi tadi yang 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 di, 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 tidak diterima oleh uh, speaker uh, yang sangat membimbangkan kita dan sejauh mana uh, peranan kerajaan sendiri melalui kabinet dalam nak memastikan pelaksanaan penguatkuasaan untukkan di dalam perlembagaan yang mensyaratkan mana-mana pihak berkuasa kerajaan negeri yang mengambil tanah rizab Melayu hendaklah diganti dengan kadar yang sama keluasan yang sama apa yang berlaku sekarang ni pengurangan tanah rizab Melayu itu menunjukkan bahawa penguatkuasaan kepada perlembagaan negara kita itu tidak berlaku sedangkan bagi saya bahawa inilah tanggungjawab jabatan Perdana Menteri dalam hal berkaitan dengan kabinet, perlembagaan dan perhubungan antara kerajaan ini untuk memastikan uh, supaya penguatkuasaan dan uh, apa nama uh, kedaulatan perlembagaan itu akan dapat dipertahankan uh, apatah lagi ia menyentuh kepentingan orang-orang uh, Melayu. Yang uh, kedua, hmm. saya ingin menyebut berkaitan dengan b 4 SPR uh, iaitu berkaitan dengan deposit uh, bahan cetak dalam pilihan raya. Walaupun deposit bahan cetak itu diberikan kepada pihak eh uh, berkuasa kerajaan tempatan tetapi ada juga uh, kita membayarnya melalui SPR. Ha? Contoh di negeri Kedah dalam uh, pilihan raya yang lalu, kita bayar melalui SPR, kita tidak bayar direct kepada kerajaan tempatan. Jadi, uh, yang menguruskan pembayaran kepada kerajaan tempatan itu ialah pihak SPR. Tapi persoalannya apabila selesai pilihan raya, uh, adalah berlaku Saya tidak menafikan bahawa kawasan-kawasan yang tidak dibersihkan se sebaik mungkin Lalu akhirnya pihak kerajaan tempatan mengatakan bahawa mereka mengambil duit tersebut Tetapi bila kita tanya kepada SPR SPR kata pihak kerajaan tempatan telah pun mengatakan bahawa kawasan itu tidak dibersihkan Tetapi tidak dinyatakan berapa jumlah kos pembersihan Yang dilakukan oleh pihak kerajaan tempatan terhadap satu kawasan pilihan raya Jadi sepatutnya pihak kerajaan tempatan hanya mengambil kos, bukan mengambil keseluruhan umpama kalau uh, state 3,000 state 3,000 uh, kemudian parlimen 5,000, jadi sepatutnya dia hanya ambil kos, bila kita tanya berapa kos all SPR akan kata, iaitu kamu berurus dengan kerajaan tempatan, sedangkan duit kita bayar kepada SPR jadi sepatutnya SPR lah yang berhubung meminta penjelasan daripada pihak kerajaan tempatan untuk menyatakan berapa kos sebenarnya. Jadi lebihan daripada kos pengurusan pengurusan pemeriksaan tersebut hendaklah dikembalikan kepada calon yang, yang bertanding. Jadi saya minta uh, penjelasan bahawa ini berlaku kepada SPR negeri Kedah kerana SPR minta kita sendiri calon-calon itu menghubungi meminta penjelasan daripada pihak uh, kerajaan tempatan. Sedangkan sepatutnya sudah ada satu mekanisme prosedur yang jelas bahawa uh, Kerajaan tempatan kalau nak nak duit ni daripada SPR Kamu kena beri berapa kos Tunjukkan berapa invoice dan sebagainya Supaya uh, dia hanya bayar SPR hanya bayar kepada mereka mengikut Kos uh, Pembersihan jadi yang lebihan itu dibayar Dibalik bagi kepada calon-calon yang Yang bertanding uh, Kemudian uh, berkaitan dengan uh, Audit uh, Iaitu Iaitu uh, kaitan dengan uh, audit saya apa-apa B3 ha, B3 berkaitan dengan audit uh, saya ingin mendapat uh, penjelasan ha, kerana isu yang baru timbul baru-baru uh, ini ha, yang didedahkan oleh media dan sebagainya dan isu ini pernah saya bawa dalam Kementerian Pertanian ha, dalam Kementerian Pertanian iaitu isu uh, beras ST15 super tempatan ST ST15 Beras ini maknanya untuk kegunaan orang-orang yang berpendapatan rendah, orang susah, orang miskin dan sebagainya. Kerajaan telah memperuntukkan 40,000 metrik tan untuk semenanjung dan 20,000 metrik tan untuk uh, Sabah dan Sarawak untuk setiap bulan. Bermakna bahawa 60,000 metrik metrik tan, 60,000. Dan uh, kalau mengikut uh, uh, apa yang telah pun berlangsung sejak tahun 2000 uh, uh, sejak tahun uh, 2008, 2008 sampai 2011 kita telah membelanjakan 1.8 bilion daripada 2.1 bilion yang telah diperuntukkan dan saya percaya bermula daripada tahun 2011 sampai ke hari ini saya percaya tidak pun menjangkau 2 2 bilion Uh, peruntukan yang telah kita belanja untuk beras ini. Tetapi isunya ialah beras itu tidak berada di pasaran seperti yang diharapkan. Secukupnya. Uh, secukupnya dan ini telah pun di di apa nama di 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 di, di oleh banyak pihak dan baru-baru ini pun Hari Metro sekali lagi me, me, membongkarkan isu ini yang menunjukkan berlaku ketirisan. Ya, ya penakalkan saya. Ya, ya silakan. Hmm. Teruskan. Hmm. Apa yang puan sedar bahawa sebahagian besar daripada beras 15% ini dibeli oleh pemborong-pemborong dan menggeretkan semula dan menjualkan dan menjual dengan harga yang lebih mahal. Mereka mengambil keuntungan yang lebih dari soal itu. Betul, betul sekali apa yang dikatakan oleh penang rakan saya sempadan dengan dengan saya. Bahawa itulah yang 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 berlaku yang saya pernah bangkit dalam Kementerian Pertanian sebelum ini. Bahawa berlaku ketirisan tukang orang pakai apa? Tukang baju. Ah, ha, tukar baju daripada package uh, apa nama pack uh, apa nama ST15 akhirnya jadi ST5 dan ST10. Uh, ST10. Jadi mereka mendapat kadang-kadang orang yang mendapat syarikat-syarikat yang mendapat. Saya ada senarai nama-nama syarikat ini yang pernah uh, diberikan kepada saya oleh Kementerian Pertanian. Uh, mereka ini pemborong-pemborong dan juga syarikat ini mendapat setengah mereka tu tak ada kilang pun. Ha? tak ada tak ada kilang pun. Depa jual invoice. Jual... Jual jual invoice... Jadi... Satu... Uh, satu tan... Dia jual antara... 250 ringgit... Ke 350 ringgit... Satu... Satu tan... Satu tan... Bayangkan kalau dia dapat... 400 tan... Sebulan... 400 tan sebulan... Kalau kali dengan 300 pun dah... Atas angin... Dia dapat duit atas angin... Dia tak perlu... Uh, buat... sesuatu dia jual atas angin... Kemudian... Orang yang beli... Dia punya... Apa nama... kotak uh, dia tu... Orang ini akan... Buka... Kampit itu... Kemudian... Tak jual dengan uh, uh, kadar harga ST15 dia akan buat berat macam ni mana disebut oleh Penang iaitu ST5 dengan ST10 sedangkan dia beli dengan kadar murah harga subsidi yang dicanggung oleh kerajaan dicanggung oleh rakyat jadi uh, saya dah bangkit berkali-kali persoalan ini saya ada senarai nama tetapi tidak uh, diendahkan oleh kementerian uh, apa nama pertanian Sebab itu saya nak minta sebab Audit yang dibuat uh, saya tak ingat uh, tahun berapa audit ni uh, yang ada di tangan saya ni kalau tak silap saya audit 2011 yang ada di tangan saya dia dia buat audit berkaitan dengan ST15 ini uh, datuk ini pertua tetapi uh, audit macam uh, kata hanya melihat dan mengenal pasti persoalan kesalahan kesalahan yang yang um, tidak berpijak kepada persoalan persoalan pokok yang besar uh, uh, kalau sebaliknya bila audit mengatakan bahawa prestasi uh, Uh, dari segi uh, pengedaran beras ini, dia berpuas hati. Beras ini memang ada, dia kata. Ada di pasaran. Dia pergi cek dan sebagainya, ada di pasaran. Tapi, apa yang berlaku yang berbangkit ialah tidak sampai kepada jumlah 40,000 ribu metrik tan satu satu bulan untuk uh, Semenanjung dan 20 ribu metrik tan untuk Sabah dan Sarawak. Jadi, saya nak minta sekali lagi supaya Uh, audit, adakah audit bersedia untuk melakukan satu kali, sekali lagi audit, audit yang menyeluruh, yang menyentuh bukan sahaja uh, cara p -p pengagihan dan sebagainya, tetapi pemilihan syarikat-syarikat dan sebagainya untuk mengenal pasti mana syarikat-syarikat yang telah tidak ber melakukan tanggungjawab yang sebenarnya. Dan ini sangat penting untuk memastikan bahawa uh, ketirisan ini tidak terus berlaku yang akan merugikan waraya akhir sekali. Saya tahu tengok uh, Datuk yang dibetul memerhati saya tadi. Akhir sekali saya nak dapat penjelasan berkaitan dengan audit ini. iaitu um, uh, audit berkaitan dengan pengurusan program Hari Belia Negara. Saya nak minta bahawa uh, adakah ke audit telah pun membuat uh, satu uh, apa nama audit yang berkaitan dengan pengurusan program Hari Belia Negara. Sebab apa yang dibuat oleh uh, audit sebelum ini Uh, yang juga menyentuh serba sedikit berkaitan dengan hari bila itu dia bukan kepada pengurusan hari bila tetapi dia kepada pengagihan pembayaran uh, peruntukan kebajikan dan sebagainya tetapi ada kaitan ada menyentuh soal uh, hari bila tetapi tidak kepada secara spesifiknya berkaitan dengan pengurusan hari bila negara jadi saya nak minta penjelasan ini kepada uh, pihak uh, kerajaan Uh, khususnya kepada pihak uh, apa nama jabatan audit untuk memperjelaskan uh, uh, berkaitan dengan hal-hal isu yang seperti ini. kerana uh, saya dipahamkan kalau mengikut uh, rancangan awalnya hari ini kita telah dibentangkan atas meja kita iaitu laporan audit uh, siri ketiga 2013. Tetapi mengikut laporan awalnya, mengikut rancangan awalnya ada satu audit yang berkaitan dengan pengkhususan yang berkaitan dengan pengurusan hari belia negara. Uh, antara Bagi tahun 2011 dan 2013 akan dibentangkan pada Jun yang lepas untuk siri kedua Tetapi sampai sekarang saya tidak bertemu pada siri kedua maupun siri ketiga saya cek Tidak ada satu pun laporan audit Sekali ini tidak ada laporan audit berkaitan dengan kementerian belia uh, Apatah lagi pengkhususan kepada uh, uh, yang berkaitan dengan pengurusan hari belia negara Sebab saya lihat bahawa pengurusan hari belia negara ini begitu besar perbelanjaan dia Ha? Huh? apa parlimen yang begitu besar jadi memerlukan kepada beberapa perkara yang perlu diperjelaskan oleh pihak pihak audit. Jadi sebab itu saya minta uh, penjelasan daripada pihak, uh, kerajaan uh, berkaitan dengan soal hari belia uh, untuk tahun 2011, 2012, 2013 apa nama pengurusan audit pengurusan hari belia ini. Kemudian uh, berkaitan dengan perolehan kerajaan di KBS, di Jabatan Belia Sumbangan Tunai Tabung Amanah KBS uh, dan pihak-pihak yang terlibat dan sebagainya. Dan ini sangat uh, penting untuk uh, kita memastikan supaya Uh, apa nama audit itu boleh memberikan tumpuan uh, kepada uh, kepada secara yang meluh untuk memastikan uh, apa nama hari belia itu diuruskan dengan dengan baik uh, dengan uh, dengan sempurna uh, senyum elok memang manis yang romat uh, datuk yang betul memang manis yeah, uh, senyumlah cool. hmm. uh, saya saya sebab itu banyak orang berkenanlah ya? <laughs> hmm. banyak orang berkenan betul senyum senyum yang yang manis itu uh, cukup cukup Menawan, menawan, menawan. Uh, jadi uh, saya minta uh, penjelasan ini. Ya. Uh, kalau... Tiada masa tambahan diberikan. Ya? Tiada masa tambahan diberikan. Ah, tak apa. Lawa. Hmm. Dia hmm. macam kalau... Cukup, cukup. <laughs> terima, terima kasih ya. Kalau, kalau P. Ramli dengan Pak Mentua ada kata lawa tu, dia bagi hmm. masa pagi, dia tambah duit lagi. Cukup <laughs> kata, terima kasih bukan bapak Isteri bapa bapak lawa lah kan? Hmm. <laughs> jadi ya uh, saya ucap terima kasihlah kepada Datuk uh, yang dipertua yang memberikan uh, peluang kepada saya dan saya harap jawapan yang jujur daripada pihak pihak yang terlibat. Terima kasih. Ya. Jerlun